Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis dan membaca sambil menggambar. 8 burung yang tak bisa terbang. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb. T A K A H E. Takahi. T A K A H E. Takahi. R H E A. Rea. R H E A. Rea. P I N G U I N. Penguin. P I N G U I N. Penguin. M A L E O. Maleo. M A L E O. Maleo. K I W I. Kiwi. K I W I. Kiwi. K A S U A R I. Kasuari. K A S U A R I. Kasuari. E M U. Emu. E M U. Emu. B U R U N G O N T A. Burung unta. B U R U N G O N T A. Burung unta. Jangan lupa subscribe, like, and share.